Permintaan Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja dalam Perkhidmatan Awam QPEX untuk memperbanyakkan pembinaan rumah pada harga RM90,000 hingga RM120,000 khusus bagi penjawat awam akan dipertimbang. Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Dr. Ali Hamzah berkata cadangan yang disuarakan itu akan diteliti dan dilaksana sebagai usaha membantu merealisasi hasrat mereka memiliki rumah. Jelas Tan Sri Dr. Ali Hamzah, jumlah unit yang diluluskan untuk PPA 1M adalah sebanyak 200,000 unit. Katanya lebih daripada 10,000 unit telah siap, manakala 147,000 lagi masih dalam proses permohonan. Justru kerajaan akan mengkaji secara keseluruhan harga rumah ditawarkan supaya bersesuaian dengan tangga gaji rakyat negara ini. I think kita boleh buat sebahagian besar daripada rumah-rumah untuk penjawat awam dalam kategori ini. Di Kuala Lumpur mungkin dari segi unitnya mungkin terhad sedikit, tapi kalau di luar Kuala Lumpur kita akan berikan lebih banyak unit itu. Tapi sekarang pun dah ada 120,000 dan 150,000 yang diminta oleh Presiden tadi berasaskan pada take home pay ataupun pendapatan penjawat awam. Saya rasa 90 hingga 120 tu kita akan masukkan dalam formula dan kita kira apa yang patut diberikan. Ada projek mungkin sampai 30% boleh diperuntukkan lah kalau ditengok dari segi kos keseluruhannya. Kita akan gunakan model cross-subsidi dalam ini. Beliau berkata demikian selepas sambutan Hari Pekerja QPEX 2018 peringkat Wilayah Persekutuan di Ibu Negara.